Oke, salam kawan-kawan. Saya ucapkan terima kasih karena masih sudi dengan channel saya. Tapi dengan channel baru nih, channel lama sudah ada, tapi saya tidak upload video saya sendiri di sana. Jadi saya sekarang pakai channel ini. Dan channel itu juga saya akan membahaskan politik di situ. Tetapi saya ke channel ini dulu. So, saya harap kawan-kawan di luar sana support channel ini ya. Oke, saya nak masuk lah ke part isu yang panas sekarang nih, yaitu yang Datuk Seri Anwar Ibrahim umumkan dia sebagai Perdana Menteri, yang mengumumkan Perdana Menteri yaitu Tan Sri Muhyiddin Yassin. Kerajaan dia sudah jatuh kan, sudah tumbang. So, yang menariknya hari ini saya baca banyak komen, sampai ada profesor lah, ada doktor lah, ada lawyer lah, yang mengeluarkan kenyataan-kenyataan mereka yang saya tak tahu benda ni apakah betul ke. Saya pun tak tahu undang-undang, tetapi saya cuma berfikir secara logik sebagai seorang rakyat biasa ni. Secara logik je lah, mungkin anda semua pun fikir juga seperti saya. Kenapa dulu waktu Perak tak ada pun masalah, mereka hantar SD boleh pula. Apa mereka ini Perdana Menteri waktu itu yang jadi MB Kedah, Perak, Johor, Melaka. Apa mereka ni waktu tu Perdana Menteri? Yang ini yang saya betul lah kalau dikatakan kerajaan yang ada hari ini bukan kerajaan yang ada hari ini lah. Sebelum PH ni pun inilah kerajaan dua darjat yang ditakuti oleh rakyat. Mungkin yang kaki ngampu, yes. Mungkin kaki ngampu ya dia merasa bagus, mungkin rasa terbaik. Tapi bagi saya nih, yang tidak suka pengampu nih, memang tidaklah. Sebab saya punya prinsip, saya suka berdiri teguh di belakang saya sendiri untuk buat kerja, cari duit, tidak menjejaskan orang lain, saya tidak menyusahkan orang lain. Ini prinsip saya. Jadi tidak ada menjejaskan saya lah. Apa yang sekarang nih saya lihat, yang duk berkata seperti ini nih, saya harap lepas ini siapa yang menonton video saya ini, yang mana yang orang yang berkenaan, yang orang dalam ke, orang kerajaan ke, yang berpangkat tinggi, yang ada jawatan-jawatan tuh, tolong cek orang-orang yang buat kenyataan nih, yang berani kerja dengan government, membuat kenyataan seperti ini, makan gaji duit daripada duit rakyat ini. Orang-orang ini patut dipecat daripada kerajaan. Kalau dia makan gaji dengan kerajaan, kalau dia swasta silakan. Kalau dia kerja sendiri silakan. Tetapi kalau dia makan gaji dengan kerajaan, orang ini dipecatkan, suruh dia jadi ahli politik. Ini kalau menurut saya. Saya tidak mau sebut-sebut nama orang-orang ini. Tetapi tadi saya ada lihat, ada profesor yang perempuan ke, yang cakap tadi. Kalau dia ni orang government, pecat dia. Sebagai kerajaan, orang yang kerja kerajaan tidak layak dia bercakap seperti itu. Karena dia makan gaji, yang bayar duit rakyat. Bukan duit bapak dia. Ini saya betul pedas nih. Saya harap dia nonton video ini. Dia tak layak mengeluarkan kenyataan ini. Sebab dia makan gaji. Walaupun dia profesor ke, dia doktor ke, dia apa ke. Sebab dia kerja dengan kerajaan. Penjawat awam tidak boleh berat sebelah. Dia neutral. Kenapa dia boleh keluarkan kenyataan? Kalau dia kerja dengan kerajaan. Tapi kalau dia bukan kerja dengan kerajaan, dia kerja sendiri, dia jadi businessman, silakan. Kau nak kritik seperti aku nih, kau pergi silakan. Ini pandangan pribadi saya. Itu satu part. Yang part kedua, kalau apa yang orang-orang profesional ini sewenang-wenangnya keluarkan, ini tak boleh, itu tak boleh, ini yang merosakkan anak bangsa. Kalau anak bangsa kita nih, yang dalam Malaysia ini, yang tidak berapa tahu tentang hal peraturan ke hal apa semua, sewenang-wenangnya mereka mengeluarkan kenyataan yang seperti ini, saya rasa tidak selesa dengan benda-benda yang seperti ini. Jadi ini tidak baik. Ini boleh merosakkan orang lain. Kalau engkau nak keluarkan kenyataan, kau jadi ahli politik. Ataupun jadi orang biasa seperti kami ini. Kau kritiklah kerajaan, kau kritiklah siapa yang kau nak.
Karena kita punya hak, kita rakyat. Kau juga punya hak, tetapi kalau kau menyandang sesuatu jawatan dalam kerajaan, hak kita tuh sudah tak ada. Kita patutnya netral. Walaupun saya tahu kadang tidak netral. Saya pun daripada bekas government, saya tahu benar nih kadang tak netral. Tapi saya terima hakikat tuh. Zaman saya undi-undi pos nih, banyak mengarut. Ini hakikat yang saya terima. Saya berapa lama saya kerja dengan government dulu. Undi pos saya mengundi hanya sekali aja. Pertama, dulu saya ingat lagi. Waktu saya di Johor Bahru, waktu itu. Saya mengundi sekali saja. Dalam penghematan saya tuh, sekali saya mengundi. Jadi tak payah nak berbohong sangat lah. Dan benda-benda ini terjadi sampai hari ini. Kenapa kita ni nak takut sangat dengan pemimpin-pemimpin lama ni? Mereka ini berkuasa adalah daripada mandat kita nih sebagai rakyat. Siapapun mereka. Ini saya tidak menyokongkan kepada sebelah pihak mana. Tetapi untuk kita nak melihat Datuk Seri Anwar Ibrahim mengeluarkan kenyataan dia seperti itu dan menyebut nama Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Yang di-Pertuan Agong, ini bukan satu kenyataan yang sewenang-wenangnya dia nak keluarkan. Kalau tanpa ada asas ceritanya dia. Yang dok kata dia main sandiwara ini, sandiwara itu. Saya hargai, tetapi pemimpin-pemimpin yang lain itu juga mereka tahu perkara ini. Cuma mereka memutabelitkan ini cerita, jadi itu terserah. Mereka ahli politik, hak mereka lah. Tetapi kita sebagai rakyat, jangan kita menilaikan sesuatu itu dengan membuatkan satu seolah-olah benda ini tidak boleh, ini tidak boleh. Tang mereka boleh semua. Nah, itulah keluarlah macam ni, keluar macam ni. Kesalahan yang mereka langgar sewenang-wenangnya. Rakyat tertindas sampai hari ini. Isu pekerja-pekerja kita yang nak kerja dekat Singapura, macam mana? Belum kita tahu nasibnya sampai hari ini. Yang ada di Singapura sampai hari ini pun kita belum tahu nasibnya. Ramai tu kawan-kawan aku yang di Singapura tu tidak boleh keluar. Ramai juga yang tidak boleh masuk ke sana. Isu sekecil ini pada saya, sekecil ini untuk government pun tidak boleh diselesaikan. Sampai bila? Apakah peluang-peluang pekerjaan ini akan ada? Mempertahankan kerjaan yang kalau tidak menguntungkan kepada rakyat, untuk apa? Saya memang dengarnya memang kepada Anwar Ibrahim, karena saya lihat ada sisi yang baik kalau dia menggantikan kerajaan. Bukan untuk kita sendiri, untuk orang lain. Saya tidak membodek, tapi ini hakikat. Kenapa kita tidak coba? Ini bukan satu permainan yang kita, abahku ke, bosku ke. Ini bukan satu permainan yang kita sewenang-wenangnya nak permainkan. Sampai kita nak jualkan isu kaum, isu agama. Hari ini kita boleh bercakap tentang isu-isu yang boleh menyenangkan rakyat mendengar kerana kita masih ada duit. Esok kalau Petronas tu dah tak boleh gali minyak dekat Sarawak, dekat Sabah, dah tak ada lagi minyak, income Malaysia nak datang dari mana? Di waktu itu kau nak bodek apa lagi? Siapa pun tak nak jadi pemimpin waktu itu. Tapi yang kita nak ceritakan, duit hilang daripada berpuluh-puluh tahun, daripada zaman purba dulu sampai hari ini. Siapa yang hilangkan? Apakah ini kerajaan PH? Isu Sabah dan Sarawak sampai hari ini di pendalaman. Ramai lagi yang papa kerana miskin. Ini hakikat. Yang di Semenanjung, okey lah, lebih baik kehidupan daripada Sabah dan Sarawak. Tetapi kita harus ingat, ditarik kesenangan ini sebentar saja. Semakin kita senang, semakin senanglah roboh. Karena apa? Asasnya mudah. Pembangunan yang ada di Malaysia ni memerlukan kos.
Yang dah siap nih, bukan yang belum siap, memang lah perlukan kos. Yang dah siap nih. Kosnya apa kosnya? Contoh, buat bangunan besar. Perlukan elektrik, perlukan air, perlukan segala macam. Tiba-tiba duit tak ada. Tak terasa. Orang yang Sabah dan Sarawak tuh yang susah tuh tak apa, mereka memang dah biasa susah. Jadi tidak ada isu. Bolehlah kita tanam padi. Ingat itu. Duit itu tidak bawa kemana. Duit itu akan habis juga. Kita tengok. 60 tahun dulu, 1 juta itu banyak. Hari ini 1 juta sudah tidak banyak nilainya. Jadi orang yang merompak duit kita dulu, dia simpan duit yang 1 juta itu, waktu itu memang 1 juta itu seolah-olah macam hari ini. 1 juta itu seolah-olah 100 juta hari ini. Tetapi bila dia semakin lama sampai ke hari ini, yang 1 juta dia itu semakin kecil lah. Ada duit dia yang daripada yang dia itu. Jadi begitulah pemimpin. Itu pemimpin yang merompak lah. Yang pemimpin yang tak merompak ya oke lah. So saya tidak nak bahaskan kelama, tetapi ini hakikat. Kalau orang yang bercakap tentang politik ini tadi, kalau dia orang government, dipecatkan, tak layak dia bercakap. Kalau dia tak kerja government, dia layak bercakap. Nak kritik government, dia kritik. Tetapi harus berasas. Kalau kau menyangkal kesalahan pada aku, itu tidak adil. Karena waktu mereka buat salah, mereka diam-diam. Waktu Datuk Seri Anwar Ibrahim, mereka kata salah. Ini saya tidak dapat terima. Ini pandangan pribadi saya. Oke, sekian. So, saya harap kawan-kawan di luar sana paham apa yang saya maksudkan. Walaupun lama saya tak keluarkan video. So, oke, thank you. Selamat menonton dan kita bertemu lagi di esok ke, lusa ke. Kalau saya ada mood saya buat. Oke, thank you.